Okey, cara guna dia macam ni. Selepas korang masukkan 3 biji bateri AA, lepas tu korang guna skru lah. Korang buka, lepas tu korang masukkan, lepas tu tutup balik. Lepas tu korang boleh masukkan duit. Dia ada lagu. Okey, lepas tu korang boleh masukkan duit shilling juga kat atas ni, lubang ni. Tapi duit shilling tak ada bunyi lagu lah. Lepas tu korang boleh buka dia punya pintu ni. Korang kena masukkan password. Password yang asal dia, bila dapat benda ni, terus password dia auto 00004 kali. So kita cuba. Password please. Password please. Password please. So maksudnya dia dah boleh buka. So ni duit kita tadi. So sekarang ni saya nak ajar cara reset password. Kalau korang nak reset password, korang jangan tutup pintu ni lagi tau. Korang tekan, jangan tutup pintu ni lagi. Korang tekan bintang ni lama-lama dalam 15 saat. Lepas tu, korang tekan nombor yang korang nak. Contohnya 1234. Password please. Password please. Password please. Password please. Lepas tu tekan hashtag ni. Okay. So korang boleh tutup pintu ni. So kita cuba buka balik password 1234. Password please. Password please. Password please. Tu dah boleh buka. So satu lagi, dia ada sini ada lampu biru tau. Korang tekan yang butang ni, kecil ni. So dah ada lampu biru ni kan. Lampu biru ni korang boleh check duit, macam duit tu palsu ke tak. Lagi best duit RM50 lah kan. Korang boleh check sini. So korang tutup balik. Okay, bila korang nak buka password dia, dia akan cakap password please kan. So korang boleh tukar dia punya lagu tau. Macam ni eh. Password please. Password please. Password please. Bila korang buka kan, kat belakang pintu ni dia ada button tau. So korang tukar button dia ke sini, ke kiri. Okay. So korang tutup balik. So korang boleh tekan nombor password korang balik. So bunyi dia bunyi lain. Dia tak ada dengar bunyi password please lagi kan. So dia dengar bunyi macam ni je.
kalau korang nak tukar balik, korang tekan balik lah button kat belakang pintu ni balik eh. Okay, benda ni korang boleh mainkan lagu juga tau. Cara dia macam ni, korang tekan hashtag ni, lepas tu tekan nombor yang korang nak. Lepas tu korang tutup dengan benda ni juga. So dia ada dalam 10 lagu. So memang best lah. So korang kalau nak beli juga, nanti saya share link tau kat description box, so korang boleh beli. Okay, bye.